Mengumpul amalan meminum minuman kosong di kalangan kanak-kanak, Bros sebuah jenama popular bagi produk botol air yang sememangnya dikenali melalui kualiti dan reka bentuk serta corak yang menarik mengambil peluang untuk merealisasikan objektif ini. Usaha menggalakkan kanak-kanak di bawah umur 7 tahun ini merupakan salah satu inisiatif penjagaan kesihatan melalui program pendidikan. Program di bawah anjuran Bros ini dijalankan sejak tahun lalu bagi tujuan menanam tabiat minum air yang cukup setiap hari. What we want to bring the information is actually drinking water is a good habit, and drinking water that not in the can water, I mean just bring home, also save you a lot of money. And for preschool, actually we want to build a habit, so we give them a chart for 30 days and ask them to drink water every day, and the teacher have to record and build a habit since young, and it will help them to have a good health with enough water. But the result is very, very promising, because we see the charts that given by the teachers, that the school students they have followed our table, and they drink water every day, one bottle, two bottles, and then at the end of the month that we give them an award for the children who drink waters and build habits. Dalam kunjungan Bros ke Tadika Real Kids Puchong, Bros turut memperkenalkan maskot Ban Ban kepada kanak-kanak yang hadir. Program yang berlangsung selama 45 minit ini menyaksikan usaha menggalakkan kanak-kanak untuk meminum air melalui aktiviti bercerita, menyanyi, menari, kuis interaktif dan permainan uji minda. Antara matlamat lain kempen ini dijalankan adalah meningkatkan tumbuh saran kanak-kanak melalui cara yang tepat dan sihat.